Untuk video pertama dalam travel vlog ni, aku nak bawa korang salah satu pantai yang cantik dalam negeri Johor. Hari ni kita pilih Pantai Batu Layar. Pantai yang penuh karakter dengan batu-batu besar yang seolah-olah berdiri menjaga laut Johor sejak dahulu. Pantai ni memang terkenal dengan batu-batu besar dekat tepi laut. Nampak biasa, tapi bila tengok dari atas memang cantik. Ombak kat sini tak berapa kuat, tapi itu yang buat view dia nampak lain daripada pantai lain. Masa kita orang sampai masa ni lebih kurang dalam pukul 5 petang. Kita orang ambil satu tapak campsite. Harga dia satu tapak dalam RM25 macam tu. Pantai ni macam tak berapa sesuai untuk mandi sebab kawasan tu macam berbatu. Tapi cantik untuk celuk-celuk kaki, main air. Tadi masa sampai ada pasangan pengantin tengah ambil gambar kahwin. Tempat ni memang sesuai, background batu, laut dan semua nampak menarik. View dia memang cantik kalau tengok daripada drone, simple tapi nice. Batu Layar ni dekat je dengan JB, lebih kurang 1 jam daripada JB. Masuk percuma kalau korang nak parking-parking tepi pantai tu, dan memang percuma. Cuma kalau nak ambil tapak kemah tu kena bayar lah. Lebih kurang harga RM20 hingga RM25 bergantung kepada tempat. Macam tempat yang kita orang ambil ni dalam RM25. Trip kali ni simple saja, nak bawa anak-anak berjalan, main pasir, tengok view.
Ini suasana senja Pantai Batu Layar. Nampak langit dah mula gelap. Tapak campsite yang kita orang ambil tu pun dah mula hidupkan lampu untuk menerangi kegelapan. Trip ni pendek je, tapi best sebab dapat spend time masa dengan family. Terima kasih korang sebab tengok video My Family Escape. Kalau ada tempat lain yang kami nak pergi, boleh komen di bawah. Jumpa di video seterusnya.